Ya, berjumpa kembali dalam channel saya. Yang ditunggu-tunggu, Yes 4G telefon pintar. Jaringan pilih hati dari kerajaan. Tak tahulah orang ramai kecam, telefon ni spek slow. Spek untuk Huawei macam-macam lah. Orang kata kecam tentang Yes. Kata tu, kata ni. Macam ni lah saya bagi tahu. Kalau nak buat phone utama, memang tak sesuai lah. Untuk main game ke semua ke lah. Kalau untuk nak buat suka-suka, buat telefon spare untuk bagi anak tengok YouTube tu, okey lah. Sebab saya dah check pada Google. Okey, dah sampai sekali kat SIM ya. Saya dah check kat Google. Telefon ni memang spek dia agak rendah sikit. Storage dalaman tu dalam 8GB lah, tak silap. Okey, kita tengok belakang ni dulu. Di menu dia untuk daftar kat SIM. Okey, nampak tak? Memang tu lah. 2000mAh ni bateri dia. 4G LTE 2 SIM macam kat SIM 1 2 belakang. Okey, screen 5. Okey ah. 5 inci tu okey ah, IPS. Kamera 8 megapiksel. Memang boleh lah. Android 10. Wow, sudah great ya. Tapi storan tu 8GB kurang lah sikit. RAM 1GB memang kurang lah sikit. Tapi okey lah untuk kita buat second phone ke. Okey lah, tak kisah lah. Buat second yang kedua ke, okey lah. Kalau nak buat utama tu, baik beli baru lah bah. Kita buka lah. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau second tu pun tak okey lah. Okey je lah untuk kita WhatsApp kita. Kalau untuk bagi anak pun okey. Untuk WhatsApp tu okey lah. Mana buka ni? Ketak lah. Ketak no. Bismillahirrahmanirrahim. Persembahkan telefon Yes. Saya tahu kenapa Yes. Memanglah Yes. Okey lah. Warna putih ya. Belakang putih, depan hitam. Siap tinta dah. Okey, dah kotak. Macam biasa. Charger. Kita buka. Kita buka ganas sikit lah. Kita buka ganas sikit. Okey, ni kepala cas dia, kepala plug. Ni wayar. Okey, ni wayar charging. Not bad lah. Okey lah. Jangan nak hati. Ini bateri. Okey, ni bateri. Kita akan hidupkan telefon. Apa hantar Ninja Band dia? Memang Ninja Band atau? Bukan lain lah yang hantar. Okey. Kosong lagi. Kita test dulu. Ini untuk test ya. Pasal kat sini tu atas pada korang lah nak masuk kat sini apa. Saya test dulu ya. Boleh lah. Untuk suka-suka. Boleh lah, telefon Yes. Spek dia macam ni, okey lah. Kalau untuk main game tu, kena buat low pada space lah. Sebab 8GB store tu, kita boleh. Okay. 8GB store tu, kurang sikit lah. Kalau macam game low-low macam ke, bubble ke. Ini macam biasalah. Dia akan suruh kita pilih bahasa. Kita ambil bahasa Melayu. Bahasa Melayu. Kat sini saya letak lagi. Jadi yang saya letak. Ya, biasa.
Biasalah, cuma start-start dia. Okey lah, jema. Best ikut lah, 1, 2, 3, 4 dulu. Haha, 1, 2, 3, 4. Sekejap kita sati. Cuma, tu lah, satu, semua satu camber je belakang. Depan pun ada selfie. Haha. Okey lah, boleh untuk pakai. Tu boleh bagi kanak-kanak ke. Ha. Tu ada anak-anak ke. Okey lah. Jadi, ikut suka korang lah nak ambil telco mana. Kadang-kadang, ambil Digi, ambil U-Mobile. Ada telco tu, telco ni, telco tu, telco ni. Atas pada korang, nak free, ambil free. Nak bayar, bayar. Macam itulah. Kejap. Okay, siap kat sing ya. Yes, bagi. Jadi, itu saja. Sekian, terima kasih. Jangan lupa subscribe dan like dan tekan loceng. Ting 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 ting. Kau ni dengar kan? Ya, ikut lah.